Yeremia bab 32. Pada tahun ke-10 zaman pemerintahan Zedekia Raja Yehuda, yaitu tahun ke-18 zaman pemerintahan Nebukadnezar, datanglah firman daripada Tuhan kepada Yeremia. Pada waktu itu, pasukan Raja Babel mengepung Yerusalem, sedangkan Nabi Yeremia dikurung di pelataran penjagaan di istana Raja Yehuda. Dia dikurung oleh Zedekia, Raja Yehuda, yang berkata, "Mengapa engkau bernubuat demikian? Beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku akan menyerahkan kota ini ke dalam tangan Raja Babel, dan dia akan merebutnya. Zedekia, Raja Yehuda, tidak akan terselamat daripada tangan orang Kasdim, tetapi pasti diserahkan ke dalam tangan Raja Babel. Dia akan berbicara dengan Raja Babel secara langsung, dan mereka akan bertentang muka. Zedekia akan dibawanya ke Babel, dan dia akan tinggal di sana sampai aku mendatanginya. Demikianlah firman Tuhan. Apabila kamu berperang melawan orang Kasdim, kamu tidak akan beruntung." Yeremia berkata, "Firman Tuhan datang kepadaku demikian. Sesungguhnya Hanamel, anak bapa saudaramu Salum, akan datang kepadamu dan berkata, Belilah ladangku yang terletak di Anatot, kerana engkaulah yang mempunyai hak tebus untuk membelinya." Kemudian, selaras dengan firman Tuhan, datanglah Hanamel, anak bapa saudaraku, menemui aku di pelataran penjagaan. Dia berkata kepadaku, "Belilah ladangku yang ada di Anatot, di tanah Benyamin, kerana engkaulah yang mempunyai hak milik dan hak tebusnya. Belilah ladang itu bagimu sendiri, maka tahulah aku bahwa itu ialah firman Tuhan." Lalu aku membeli ladang yang di Anatot itu daripada Hanamel, anak bapa saudaraku, dan menimbang uang untuknya sebanyak 17 sikal perak. Aku menandatangani surat pembelian, memateraikannya, mendatangkan saksi-saksi, dan menimbang uang itu dengan neraca. Selanjutnya, aku mengambil surat pembelian yang telah dimeteraikan itu, yang berisi peraturan dan syarat bersertakan salinannya yang terbuka. Lalu kuserahkan surat pembelian itu kepada Baruk anak Neria, anak Mahseya, di hadapan mata Hanamel, anak bapa saudaraku, di hadapan mata para saksi yang menandatangani surat pembelian itu, dan di hadapan mata semua orang Yehuda yang hadir di pelataran penjagaan itu. Di depan mata mereka, aku memerintahkan Baruk, "Beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel. Ambillah surat-surat ini, baik surat pembelian yang telah dimateraikan ini, maupun salinan yang terbuka ini. Taruhlah semua itu dalam bejana tanah, supaya tahan lama. Beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel. Rumah, ladang, dan kebun anggur di negeri ini akan dibeli lagi." Setelah surat pembelian itu kuserahkan kepada Baruk anak Neria, aku pun berdoa kepada Tuhan. "Ah, ya Tuhan Allah, sesungguhnya Engkaulah yang menjadikan langit dan bumi dengan kuasamu yang besar dan dengan lenganmu yang terhulur. Tidak ada sesuatu hal yang mustahil bagimu. Engkau menunjukkan kasih abadi kepada beribu-ribu orang dan membalas kesalahan nenek moyang kepada anak cucu. Ya Allah yang besar dan perkasa, yang bernama Tuhan alam semesta. Rancanganmu besar dan pekerjaanmu agung. Pandanganmu terarah pada segala jalan hidup anak-anak manusia, dan engkau mengganjar setiap orang menurut jalan hidupnya, serta menurut hasil perbuatannya. Engkaulah yang mengadakan tanda-tanda dan mukjizat-mukjizat di tanah Mesir, dan melanjutkannya sampai hari ini, baik antara orang Israel maupun antara umat manusia. Engkau menjadikan dirimu masyhur sebagaimana nyata pada hari ini. Engkau telah membawa umatmu Israel keluar dari tanah Mesir dengan tanda dan mukjizat, dengan tangan yang perkasa dan lengan yang terhulur, dan dengan kedahsyatan yang besar. Engkau telah mengurniakan kepada mereka tanah ini, yang telah kau janjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka, untuk dikurniakan kepada mereka, sebuah negeri yang berlimpah-limpah susu dan madu. Mereka masuk dan mendudukinya, tetapi mereka tidak mahu mematuhimu atau menuruti hukummu.
Mereka tidak melakukan segala sesuatu yang kau perintahkan kepada mereka untuk dilakukan. Itulah sebabnya engkau menimpakan segala malapetaka ini kepada mereka. Lihatlah, tambak-tambak pengepung yang digunakan untuk merebut kota ini datang mendekatinya. Melalui pedang, bencana kebuluran, dan wabak penyakit, kota ini telah diserahkan ke dalam tangan orang Kasdim yang memeranginya. Apa yang kau firmankan telah terjadi. Sungguh engkau melihatnya. Engkau telah berfirman kepadaku, ya Tuhan Allah, belilah ladang itu dengan perak dan datangkanlah para saksi. Padahal kota ini telah diserahkan ke dalam tangan orang Kasdim. Datanglah firman Tuhan kepada Yeremia demikian. Sesungguhnya, akulah Tuhan, Allah semua manusia. Adakah sesuatu hal yang mustahil bagiku? Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan. Sesungguhnya, aku akan menyerahkan kota ini ke dalam tangan orang Kasdim dan ke dalam tangan Nebukadnezar, Raja Babel. Dia akan merebutnya. Orang Kasdim yang memerangi kota ini akan datang dan membakar habis kota ini. Mereka akan membakarnya bersama-sama rumah-rumah yang bumbungnya menjadi tempat membakar dupa bagi Baal dan tempat mencurahkan persembahan minuman kepada tuhan-tuhan lain untuk membangkitkan murkaku. Sungguh, Bani Israel dan Bani Yehuda semata-mata melakukan apa yang jahat di mataku sejak masa muda mereka. Bani Israel semata-mata membangkitkan murkaku dengan perbuatan tangan mereka. Demikianlah firman Tuhan. Kota ini telah membangkitkan amarahku dan murkaku sejak pertama kali dibangunkan sampai hari ini, sehingga aku harus menyingkirkannya dari hadapanku, kerana segala kejahatan yang dilakukan Bani Israel dan Bani Yehuda untuk membangkitkan murkaku. Baik mereka, raja-raja mereka, para pembesar mereka, para imam mereka, para nabi mereka, orang Yehuda maupun penduduk Yerusalem. Mereka menghadapkan belakang kepadaku, bukan muka. Sungguh pun aku mengajar mereka terus-menerus. Mereka tidak mahu mendengar dan menerima pengajaran. Mereka menaruh Tuhan mereka yang menjijikkan di dalam bait yang disebut dengan namaku, sehingga bait itu menjadi najis. Mereka membangunkan bukit-bukit pemujaan bagi Baal di lembah Ben Hinnom untuk mempersembahkan anak-anak mereka, baik lelaki maupun perempuan, sebagai korban yang dibakar bagi Molok. Hal yang tidak pernah kuperintahkan kepada mereka dan tidak pernah timbul dalam hatiku bahwa mereka harus melakukan kekejian itu, sehingga orang Yehuda berdosa. Maka sekarang, beginilah firman Tuhan, Allah Israel, mengenai kota yang kamu katakan telah diserahkan ke dalam tangan Raja Babel melalui pedang, bencana kebuluran, dan wabak penyakit. Sesungguhnya, aku akan mengumpulkan mereka dari segala negeri, tempat aku menghalau mereka dalam murkaku, kegusaranku, dan amarahku yang besar. Aku akan mengembalikan mereka ke tempat ini dan membuat mereka tinggal dengan aman. Mereka akan menjadi umatku dan aku akan menjadi Allah mereka. Aku akan mengurniakan kepada mereka satu hati dan satu jalan hidup, sehingga mereka bertakwa kepadaku sepanjang masa demi kebaikan mereka dan keturunan mereka kelak. Aku akan mengikat perjanjian yang kekal dengan mereka, bahwa aku tidak akan berhenti berbuat baik kepada mereka. Aku akan menaruh dalam hati mereka ketakwaan kepadaku, supaya mereka tidak menjauh daripadaku. Aku akan berasa girang berbuat baik kepada mereka, dan aku akan menempatkan mereka di negeri ini dengan kesetiaan, dengan segenap hatiku, dan dengan segenap jiwaku. Beginilah firman Tuhan. Sebagaimana aku telah mendatangkan bagi bangsa ini segala malapetaka yang besar itu,
demikianlah aku akan mendatangkan bagi mereka segala kebaikan yang telah kujanjikan kepada mereka. Orang akan membeli ladang lagi di negeri ini yang kamu katakan, tempat itu sunyi sepi, tanpa manusia dan haiwan. Tanah itu telah diserahkan ke dalam tangan orang Kasdim. Orang akan membeli ladang dengan perak, menandatangani surat pembelian, memateraikannya, dan datangkan para saksi di tanah Benyamin, di tempat-tempat sekeliling Yerusalem, di kota-kota Yehuda, di kota-kota pergunungan, di kota-kota dataran rendah, dan di kota-kota tanah Negeb, kerana aku akan memulihkan keadaan mereka. Demikianlah firman Tuhan. Yeremia bab 33. Ketika Yeremia masih terkurung di pelataran penjagaan, datanglah firman Tuhan kepadanya untuk kali keduanya demikian. Beginilah firman Tuhan yang menjadikan bumi, Tuhan yang membentuk dan menegakkannya, Tuhan namanya. Berserulah kepadaku, maka aku akan menjawab engkau dan menyatakan kepadamu hal-hal yang besar dan tidak terselami, yaitu hal-hal yang tidak kau ketahui. Beginilah firman Tuhan, Allah Israel, mengenai rumah-rumah di kota ini dan mengenai gedung-gedung istana Raja Yehuda yang dirobohkan untuk digunakan untuk menghadapi tambak-tambak pengepung dan pedang. Orang akan datang memerangi orang Kasdim, dan kota ini akan dipenuhi mayat manusia yang kumusnahkan dalam murkaku dan dalam amarahku. Aku telah menyembunyikan hadiratku dari kota ini kerana segala kejahatan mereka. Sesungguhnya, aku akan mendatangkan kesihatan dan kesembuhan bagi kota ini. Aku akan menyembuhkan mereka dan menyatakan kepada mereka kesejahteraan serta kebenaran yang berlimpah-limpah. Aku akan memulihkan keadaan Yehuda dan keadaan Israel, lalu membangunkan mereka seperti sebelumnya. Aku akan menyucikan mereka daripada segala kesalahan yang dilakukan mereka dengan berdosa terhadap aku. Aku akan mengampunkan segala kesalahan yang dilakukan mereka dengan berdosa dan menderhaka terhadap aku. Bagiku kota ini akan menjadi pokok kegirangan yang ternama, terpuji dan terhormat di depan segala bangsa di bumi yang akan mendengar segala kebaikan yang kulakukan terhadapnya. Mereka akan takut dan gementar kerana segala kebaikan dan segala kesejahteraan yang kulakukan terhadapnya. Beginilah firman Tuhan, di tempat ini yang kamu katakan telah rosak, tanpa manusia dan tanpa haiwan, di kota-kota Yehuda dan di jalan-jalan Yerusalem yang sunyi, tanpa manusia, tanpa penduduk dan tanpa haiwan, akan terdengar lagi suara kegirangan dan suara kegembiraan, suara pengantin lelaki dan suara pengantin perempuan, suara orang yang membawa korban syukur ke bait Tuhan sambil berkata, mengucap syukurlah kepada Tuhan alam semesta, kerana Tuhan itu baik, kasih-Nya kekal selama-lamanya. Aku akan memulihkan keadaan negeri ini seperti sebelumnya. Demikianlah firman Tuhan. Beginilah firman Tuhan alam semesta, di tempat ini yang telah rosak tanpa manusia dan haiwan, dan di segala kotanya akan ada lagi padang ragut bagi para gembala untuk membaringkan kawanan domba. Di kota-kota pergunungan, di kota-kota dataran rendah, di kota-kota tanah Negeb, di tanah Benyamin, di sekeliling Yerusalem, dan di kota-kota Yehuda, kawanan domba akan berlalu lagi di bawah tangan orang yang menghitungnya. Demikianlah firman Tuhan. Sesungguhnya waktunya akan datang. Demikianlah firman Tuhan, bahwa aku akan menepati janji yang baik yang telah kufirmankan kepada keturunan kaum Israel dan keturunan kaum Yehuda. Pada waktu itu dan pada saat itu,
Aku akan menumbuhkan tunas yang benar bagi Daud. Dia akan menegakkan keadilan dan perbenaran di negeri. Pada masa itu, Yehuda akan diselamatkan dan Yerusalem akan berdiam dengan aman. Inilah nama yang akan disebutkan kepadanya, Tuhan sumber perbenaran kita. Beginilah firman Tuhan, tidak akan terputus keturunan Daud yang duduk di atas takhta kerajaan keturunan kaum Israel. Tidak akan terputus di hadapanku keturunan imam Bani Lewi yang mempersembahkan korban bakaran, membakar persembahan bahan makanan, dan mengolah korban sembelihan sepanjang masa. Firman Tuhan datang kepada Yeremia demikian. Beginilah firman Tuhan, jika kamu dapat membatalkan perjanjianku dengan siang dan dengan malam, sehingga siang dan malam tidak datang lagi pada waktunya, barulah perjanjianku dengan hambaku Daud dapat dibatalkan sehingga tidak ada keturunannya yang memerintah di atas takhtanya. Begitu juga perjanjianku dengan para imam Bani Lewi, yaitu orang yang menyelenggarakan ibadat di hadapanku. Seperti benda langit tidak terhitung dan pasir laut tidak tertakung, demikianlah aku akan memperbanyak keturunan hambaku Daud dan Bani Lewi yang menyelenggarakan ibadat di hadapanku. Firman Tuhan datang kepada Yeremia demikian. Tidakkah kau perhatikan apa yang diucapkan bangsa ini? Mereka berkata, Tuhan telah menolak kedua-dua kaum yang dipilihnya. Mereka menista umatku sehingga tidak lagi menganggapnya sebagai sebuah bangsa. Beginilah firman Tuhan, jika tidak kubuat perjanjian dengan siang dan malam, dan tidak kubuat ketetapan mengenai langit dan bumi, barulah aku akan menolak keturunan Yakub dan hambaku Daud, sehingga tidak ada seorang pun daripada keturunannya yang akan diangkat untuk berkuasa atas keturunan Abraham, Ishak dan Yakub. Akan tetapi, aku akan memulihkan keadaan mereka dan mengasihani mereka. Yeremia bab 34. Demikianlah firman yang turun daripada Tuhan kepada Yeremia ketika Nebukadnezar, yaitu Raja Babel, berserta dengan seluruh pasukannya dan segala kerajaan di bumi, serta segala bangsa yang ada di bawah kuasanya, sedang memerangi Yerusalem dan segala kotanya. Beginilah firman Tuhan Allah Israel. Pergilah dan bicaralah kepada Zedekia, Raja Yehuda. Katakan kepadanya, beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku akan menyerahkan kota ini ke dalam tangan Raja Babel, dan dia akan membakarnya habis. Engkau tidak akan dapat menyelamatkan diri daripada tangannya, melainkan pasti ditangkap dan diserahkan ke dalam tangannya. Engkau akan bertatapan muka dengan Raja Babel, dan dia akan berbicara denganmu secara langsung. Lalu engkau akan pergi ke Babel. Meskipun begitu, dengarlah firman Tuhan, wahai Zedekia, Raja Yehuda. Beginilah firman Tuhan mengenai engkau. Engkau tidak akan mati oleh pedang, melainkan akan mati dengan damai. Sebagaimana orang menyalakan api untuk menghormati nenek moyangmu, yaitu raja-raja terdahulu yang hidup sebelum engkau, demikianlah orang akan menyalakan api untuk menghormati engkau. Mereka akan meratapi engkau. Aduh Tuhan, akulah yang menyampaikan firman ini. Demikianlah firman Tuhan. Nabi Yeremia menyampaikan seluruh firman ini kepada Zedekia, Raja Yehuda di Yerusalem. Ketika pasukan Raja Babel sedang memerangi Yerusalem dan segala kota Yehuda yang masih tersisa, yaitu Lakis dan Azeka. Inilah kota-kota berkubu yang masih tersisa antara kota Yehuda. Kemudian turun lagi firman daripada Tuhan kepada Yeremia, setelah Raja Zedekia mengikat perjanjian dengan seluruh rakyat yang ada di Yerusalem untuk memaklumkan kebebasan, yaitu supaya setiap orang melepaskan hambanya yang berbangsa Ibrani, baik lelaki maupun perempuan, sebagai orang merdeka, sehingga tiada seorang pun memperhamba sesama orang Yehuda.
Semua pembesar dan seluruh rakyat yang ikut serta dalam perjanjian itu setuju bahwa setiap orang harus melepaskan hambanya, baik lelaki maupun perempuan, sebagai orang merdeka, sehingga tidak ada lagi yang diperhamba. Mereka semua setuju, lalu melepaskan para hamba itu. Akan tetapi, tidak lama kemudian mereka berubah pikiran dan mengambil kembali para hamba lelaki dan perempuan yang telah dilepaskan mereka sebagai orang merdeka, lalu menundukkan mereka lagi menjadi hamba lelaki dan perempuan. Maka datanglah firman daripada Tuhan kepada Yeremia demikian. Beginilah firman Tuhan, Allah Israel. Aku telah mengikat perjanjian dengan nenek moyangmu pada waktu aku membawa mereka keluar dari tanah Mesir, dari tempat perhambaan. Demikian, pada akhir 7 tahun, setiap orang harus melepaskan sesama orang Ibrani yang telah dijual kepadamu dan menghamba kepadamu 6 tahun lamanya. Engkau harus melepaskannya sebagai orang merdeka. Tetapi nenek moyangmu tidak mahu mendengar aku dan tidak mahu memberikan perhatian. Kebelakangan ini kamu bertaubat dan melakukan apa yang benar di mataku. Kerana setiap orang mengisytiharkan kebebasan kepada saudaranya, dan kamu telah mengikat perjanjian di hadapanku, di bait yang disebut dengan namaku. Namun demikian, kamu kemudian berubah fikiran dan mencemarkan namaku. Kamu masing-masing mengambil kembali hambamu, baik lelaki maupun perempuan, yang telah kamu lepaskan sebagai orang merdeka, untuk pergi sesuka hatinya. Kamu menundukkan mereka menjadi hambamu lagi, baik lelaki maupun perempuan. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan, kamu tidak mahu mentaati aku untuk mengisytiharkan kebebasan bagi saudaramu dan kawanmu. Maka ketahuilah, aku mengisytiharkan kebebasan bagimu. Demikianlah firman Tuhan, kebebasan untuk ditimpa pedang, wabak penyakit, dan bencana kebuluran. Aku akan membuat kamu menjadi kengerian bagi segala kerajaan di bumi. Aku akan menyerahkan orang yang melanggar perjanjianku. Mereka tidak melaksanakan isi perjanjian yang telah diikat mereka di hadiratku dengan memotong anak lembu jantan menjadi 2, lalu berjalan di antara belahannya. Pembesar Yehuda, pembesar Yerusalem, pegawai istana, imam, dan seluruh rakyat negeri yang telah berjalan di antara belahan anak lembu jantan itu, akan kuserahkan ke dalam tangan musuh-musuh mereka dan ke dalam tangan orang yang mengancam nyawa mereka. Mayat mereka akan menjadi makanan burung di udara dan binatang di bumi. Zedekia, Raja Yehuda, dan para pembesarnya akan kuserahkan ke dalam tangan musuh-musuh mereka, ke dalam tangan orang yang mengancam nyawa mereka, dan ke dalam tangan pasukan Raja Babel yang sekarang telah mundur daripadamu. Sesungguhnya, aku akan memberikan perintah, demikianlah firman Tuhan, dan membawa mereka kembali ke kota ini untuk memeranginya, merebutnya, dan membakarnya habis. Aku akan menjadikan kota-kota Yehuda sunyi sepi tanpa penduduk.